Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabris klan. Mereka ini datang dari pelbagai latar belakang. Mereka ada fahaman politik masing-masing, ideologi masing-masing, perjuangan masing-masing dan more often than not, mereka ini sebenarnya sangat tidak senang antara satu sama lain. Berlaga-laga angin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi untuk satu hari ini, mereka yang pelbagai latar belakang, pelbagai fahaman dan sebagainya ini boleh duduk satu meja satu bilik dalam satu persidangan meja bulat membincangkan tentang satu masalah yang sama yang sangat-sangat beruncing iaitu masalah conflict of interest yang boleh merosakkan sistem kehakiman itu sendiri. Nampak gayanya mereka semua mempunyai masalah yang sama. Kita mempunyai masalah yang sama dan ini cerita mereka kita intro dulu. La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya ingin membawa anda kembali ke persidangan meja bulat Sekretariat Pertahan Sistem Kehakiman yang telah berlangsung pada petang Isnin yang lepas di mana saya telah pun melaporkan beberapa tembual saya dan juga laporan laporan awal terutama yang berkenaan dengan resolusinya dan pelbagai lagi. Dan satu perkara yang pernah juga saya sebut dengan anda dalam salah satu video saya sebelum ini di mana persidangan biji bulat itu dihadiri oleh pelbagai pihak daripada pelbagai latar belakang, ideologi politik dan juga fahaman-fahaman mereka yang tersendiri. Kita ada wakil daripada Bersatu, kita ada wakil daripada Pejuang, kita ada wakil NGO-NGO Islam, kita ada wakil daripada PAS dan kita juga ada wakil daripada Parti Yurimai dan juga kita ada wakil dari Hindraf. Belum cerita lagi dengan peguam-peguam ramai sebenarnya mereka yang kalau ikutkan mempunyai perbezaan yang ketara terutamanya isu-isu politik dan juga isu-isu kemasyarakatan terutamanya berkaitan dengan agama dan juga bangsa. Tetapi dalam pada mereka ini berbeza. Mereka ini berlaga antara satu sama lain. Mereka ini mungkin boleh katakan tidak senang antara satu sama lain pun. Tetapi demi kerana satu masalah yang sama ini, mereka sanggup untuk duduk semeja, sanggup untuk duduk sebilik membincangkan tentang resolusi-resolusi yang perlu dikeluarkan bagi menyelamatkan sistem kehakiman daripada dirosakkan oleh satu masalah konflik of interest yang kini sedang melanda Perdana Menteri Negara kita iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Anda bayangkan tuan-tuan sekalian. Dalam bilik itu, kita ada Tun Dr. Mahathir dan juga Tan Sri Rais Yatim yang memang merupakan ultra Melayu. Kita ada Datuk Seri Takini Hassan, wakil PAS yang memperjuangkan tentang Islam. Kita ada juga Tan Sri Medin Yassin yang juga memperjuangkan tentang Melayu dan juga Pemimpin Putra kita ada orang-orang seperti Rafiq Rashid, kita ada orang seperti Khalid Mehtab dan ramai lagi yang merupakan para peguam. Dan kita ada P. W. Tamuti, Presiden Hindraf yang sangat-sangat tegar memperjuangkan tentang hak orang-orang Hindu dan juga orang yang sama pernah memburuk-burukkan Islam dan juga Melayu dekat luar negara tak berapa lama dahulu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kita juga ada P. Ramasamy, Profesor P. Ramasamy yang kita semua tahu sangat-sangat tidak sukakan sati naik serta ada juga mengeluarkan beberapa pandangan yang kritikal terhadap Islam, Melayu dan juga kebangsaan. Dan kalau ikutkan, mereka ini sebenarnya tidak ada sebarang sebab untuk duduk semeja tanpa bergaduh. Tetapi untuk satu hari, untuk satu petang, demi kerana ada satu masalah yang sama yang benar-benar beruncing, macam saya sebutkan tadi, mereka melupakan perbezaan-perbezaan mereka dan mereka sanggup duduk semeja untuk bincangkan tentang resolusi yang terbaik bagi mengatasi masalah conflict of interest yang boleh menjahanamkan sistem kaki negara kita ini. Dan yang paling menariknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya ada di antara mereka ini yang tahu saya pernah kritik mereka seperti Datuk Z Ibrahim. Beliau tahu yang saya pernah mengkritik beliau. Sama juga dengan P.W. Tamuti pun tahu yang saya pernah berlagak angin dengan beliau. Yang saya pernah mengkritik beliau secara keras Terutamanya isu berkaitan dengan adib dan sebagainya. Even Ramah Sami pun tahu saya benar kritik beliau dan sebagainya. Tetapi, masing-masing kami di situ sangat-sangat profesional. Boleh bergelak ketawa, boleh berbual dengan baik. Bahkan mereka sangat-sangat sudi untuk diinterview oleh saya untuk mendapatkan pandangan dan dapatan mereka berkenaan dengan Sekretariat Pertahankan Sistem Kehakiman ini. Memang sangat-sangat luar biasa tuan-tuan dan bos sekalian dan saya sangat-sangat bangga kerana kami dapat bersama-sama melupakan perbezaan kami demi untuk satu matlamat yang sama. Dan melalui video ini, saya bawakan kepada anda dua terbuat saya. Satu dengan Datuk Zaid Ibrahim, satu lagi dengan mantan Menteri Perpaduan iaitu P. Weta Tamuti. Jom tonton. Alhamdulillah. So kita nak bertanya dengan Datuk Zaid Ibrahim. Dan di mana Datuk Zaid Ibrahim banyak mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang saya kira bertepatan dengan situasi KPKM kita pada hari ini. Tapi pendek saja uh, Datuk, uh, apa harapan Datuk daripada perjumpaan pada hari ini dan adakah Datuk yakin yang benda ini boleh direalisasikan? Oh, kita <coughs> hanya boleh meluahkan perasaan dan pandangan yang kita fikir untuk negara. Ya. isu hari ini adalah isu integriti dan kredibiliti Perdana Menteri. Ya. Ini bukan soal anwar, ya. soal jawatan Perdana Menteri. Bila Perdana Menteri ada masalah dalam mahkamah dan dia juga ada kuasa melatih -hak hakim, itu dipanggil percagahan kepentingan, konflik. Ya? ya. Jadi, jadi kita cadangkan, saya cadangkan misalnya dia bolehlah menarik balik soalan-soalan yang dikemukakan tu nak soalan dapat soalan ha. tarik balik lah jangan susahkan hmm. hakim tapi elok juga kalau dia bercuti ha. lah <laughs> selesai kes dulu ha? itu cadangan kita lah tapi sebab ada dua nak buat tak yang dia nak Kita dah soal ni bercuti ke tak tu isu dia. Dia takkan lah. <laughs> dia kalau boleh nak duduk lagi 10 tahun. <laughs> oh. So hari ini alhamdulillah saya bersama-sama dengan mantan menteri perpaduan YB P Weta Murti. So uh, YB pada hari ini tak ada off, YB lagi. Lah. Tak ada YB lagi. Tak apa, tetap panggil YB juga sebab tak sedap panggil tuan jajan. Ada kan? orang kata YB berarti yang bersara. Yang, yang bersara eh? Ada kartun bersara? Nampak macam tu lah. <laughs> tak, saya tak ikut. Tapi tak apa. So sekarang ni, Tuan P. Weapon pada hari ini turut sama-sama menghadiri Sekretariat Pertahan Sistem Kakiman yang pada hari ini dipermusikan oleh Tuan Dr. Mahathir dan of course uh, Tuan P. Weapon merupakan antara panelis yang bercakap di hadapan pada tadi. Uh, so pada hari ini uh, bagi Tuan uh, Weta, apa yang berlaku pada hari ini dan adakah Tuan rasa resolusi pada hari ini boleh direalisasikan? resolusi telah pun diambil sama ada ia boleh direalisasikan, di saya tak berapa pastilah tapi yang saya pasti ianya akan memberikan uh, pencerahan kepada rakyat Malaysia secara umumnya sebab sebenarnya uh, perkara ini melibatkan isu perundangan yang amat mendalam jadi kebanyakan tidak faham jadi ini adalah satu uh, forum tertutup Amin uh, si meja bulat tertutup, hmm. uh, suatu perbincangan yang uh, mendalam telah di, diadakan dan kami berharap bahawa resolusi-resolusi yang diambil akan memberikan uh, pencerahan yang lebih baiklah kepada masyarakat secara umum Dala dan, uh. Yang pentingnya, masyarakat kena faham bahawa uh, ya Mak Berhormat Perdana Menteri diberikan uh, uh, apa nama eksklusif power di bawah kuasa-kuasa eksklusif di bawah di bawah uh, perlembagaan persekutuan untuk menasihati Yang di-Pertuan Agong berkenaan dengan pelantikan hakim-hakim kanan. Jadi apabila beliau mempunyai peranan tersebut maka dengan adanya kes peribadi beliau sendiri maka beliau tidak boleh melantik hakim-hakim yang akan kemudiannya mendengar kes beliau sendiri. Yang akan kes Ya. Yeah. Yeah. Jadi itu adalah satu konflik kepentingan yang amat ketara, lah. jelas. Ya, itu yang kita ingin uh, uh, jelaskan kepada masyarakat secara umum dan supaya adanya lebih banyak lagi inisiatif-inisiatif untuk uh, menyeru agar Perdana Menteri uh, mengambil cuti rehat. Uh, manakala uh, suatu Perdana Menteri-Intri mengambil alih dan memberi nasihat kepada Yang Di-Pertuan Agong tentang belatihkan akhir-akhir keadaan. Jadi, tadi adalah ada beberapa uh, resolusi yang telah dicapai dan antara banyak-banyak resolusi yang telah dicapai. Saya masih lagi tak dapat the soft copy je dan InsyaAllah saya akan dapat pada masa akan datang. Mana satu resolusi yang bagi Tuan Weta? yang benar-benar perlu di-highlight sebenarnya, yang perlu diketengahkan kalau banyak-banyak itu tak dapat nak dilaksanakan satu ini kalau boleh, mesti tidak dapat tidak dilaksanakan dalam banyak-banyak itu, tapi yang penting yang saya, yang saya nyatakan tadi lah, yang terpenting saya berharap ianya boleh berlaku sekiranya terdapat pressure atau tekanan daripada rakyat Malaysia secara keseluruhannya jika rakyat faham bahawa terdapat kepentingan uh, konflik, kepentingan uh, di pihak Perdana Menteri dan sekiranya ada tekanan daripada rakyat, maka benda itu boleh berlaku. Okey, soalan terakhir dari saya, Pertama Menteri. Mungkin soalan yang bukanlah sensitif tetapi of course lah kan um kita semua tahu yang yalah dalam bilik itu tadi itu pun banyak pihak yang sebenarnya sebelum ini dari segi politik dan sebagainya banyak perbezaan pandangan yeah. of course tuan P Wijaya S pun mewakili Hindraf yang mungkin tidak sekepala dengan Perkasa mungkin yeah, yeah. kan mungkin tak sekepala yang berjasa dan mungkin berjasa pun tak sekepala Yuri Mai tetapi tadi kita dapat lihat walaupun uh, semua itu mempunyai pandangan politik yang berbeza dan of course perjuangan pun berbeza-beza juga tetapi kita dapat lihat satu kesatuan dalam dewan tadi itu, di mana masing-masing ada matlamat yang sama iaitu untuk mempertahankan dan juga menyelamatkan sebenarnya sistem kehakiman. Untuk pastikan sistem kehakiman ini benar-benar berada di tempat yang utuh yang tidak lagi menjadi bahan pertikaian rakyat. Jadi adakah uh, Tuan Weitan merasakan bahawa ini merupakan satu permulaan sebenarnya untuk um, kita sama-sama buka sekadar bersatu untuk kes ini tetapi untuk banyak lagi kes isu-isu uh, yang akan datang. Sebagaimana yang saudara nyatakan tadi, memang bagi saya, saya rasa ini kali pertama uh, semua <laughs> uh, apa nama toko-toko yang ada kontrolsi masing-masing. Semua uh, kebenaran masing-masing. Eh? Uh, yang semua ada kontrolsi, duduk semeja, boleh bincang, boleh mencapai kata sepakat. I think first time. First time eh? Itu itu adalah itu adalah satu satu uh, indikator yang baguslah kerana walaupun kita mempunyai pandangan yang berbeza mengenai pelbagai isu, apa yang lebih penting ialah berkenaan dengan kepentingan negara. Yes. Bila ada isu yang melibatkan kepentingan negara, yang melibatkan suatu kebaikan kepada negara, kita boleh bersatu. Boleh bercakap, boleh mencapai kata sepakat. Itu yang paling penting. Jadi ini adalah satu permulaan. ini This is a very good start lah. Good start, good start. Definitely good start. Okay, so terima kasih banyak Tuan Weta atas kesedihan untuk semasa saya pada hari ini. So all the best dan saya, hara, saya rasa Tuan Weta tak boleh lagi YB yang besar lagi. Yes, your, your, your expertise is still really needed lah. Hopefully. Oh, okay, you, thank, you, very much. Thank you. Eh? Di sini tuan-tuan dan -tuan, sekalian, -tuan, satu kesimpulan mudah yang boleh saya sampaikan iaitulah mereka semua bersetuju betapa tindak tanduk Datuk Seri Anwar pada ketika ini boleh mengundang bahaya terhadap sistem kehakiman dan seterusnya boleh mengakis kepercayaan orang ramai terhadap sistem kehakiman negara kita ini. Bukan masalah mahkamah itu sendiri. Mahkamah itu tak ada masalah tetapi konflik of interest dalam pelantikan hakim-hakim inilah yang akan menyebabkan masalah itu akan timbul. Dan seperti mana yang kita semua tahu, Datuk Seri Anwar sekarang ini bukan sekadar mempunyai kuasa untuk melantik hakim-hakim, tetapi beliau juga sedang berhadapan dengan saman civil yang telah dikemukakan oleh Yusuf Rotter, terhadap beliau. Jadi, selepas ini, selepas Julai ini, memang pemilihan hakim-hakim sangat-sangat kita scrutinize. Sebab apa? Sebab benda ini pastinya boleh mendatangkan konflik of interest tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi itulah mereka ini sanggup untuk bersama walaupun berbeza pandangan walaupun berbeza ideologi walaupun bergaduh walaupun bertegak urat tetapi mereka tetap boleh bersama kerana masing-masing ada satu masalah yang sama iaitulah datuk sri anak ibrahim jadi takkanlah kita sebagai rakyat tidak mampu untuk bersama berhadapan dengan masalah yang sama After all, masalah kita dengan masalah mereka, masalah seluruh Malaysia adalah satu masalah yang sama. Betul atau tidak? Kerajaan ni kerajaan kami, jadi ikut suka kami lah. Itu namanya diktator!